Dah 3 tahun aku buat video promote barang ni. Macam-macam jenis kamera aku dah pakai. Kamera solar ni aku pasang kat kebun. Ni kamera solar ni pasang kat tepi jalan. Ni pun kamera solar aku pasang kat depan rumah, tapi yang ni pakai wifi. Yang ni pula kamera biasa pasang kat rumah, tapi dia ada dua lens. Satu lens fix, satu lens bergerak. Yang ni pun dekat rumah. Yang ni brand Tapo. Yang lain tadi tu brand China. Semua kamera yang aku pakai tu semua berfungsi dengan elok. Ada motion tracker, ada lampu bila orang lalu, suara clear, boleh bercakap. Semua fungsi-fungsi CCTV adalah dekat semua kamera tu. Tapi ada satu kamera yang paling aku suka. Dia punya kelebihan tu, walau harga dia lebih RM20-30 je, kelebihan tu boleh buat aku kurang stres. Ini kamera tu, kamera daripada Tapo. Kamera Tapo ada banyak version, ada yang outdoor, ada yang indoor, macam-macam barang lah. Kualiti gambar lagi clear daripada semua kamera yang lain-lain tu. Benda paling utama aku pilih Tapo daripada semua brand tu sebab application dia. Kalau kau tengok aku ada banyak aplikasi kamera, yang lain ni semua ada iklan. Tapi untuk Tapo tak ada iklan, tak perlu subscribe apa-apa pun. Bila tak ada iklan, lajulah kita nak buka. Bila ada detection je, kita terus buka, terus nampak apa yang bergerak tu. Kalau software kamera lain, kau kena tunggu habis iklan baru dapat tengok footage korang. Stress bro, kadang-kadang kau nak cepat tengok apa benda footage yang ada kat depan rumah kau, tiba-tiba ada iklan. Lagi satu kelebihan kamera Tapo ni, dia ada banyak detection. Dia boleh asingkan detection part by part. Dia ada human detection, animal detection, motion detection. Kamera-kamera lain kebanyakannya ada motion detection saja. Maknanya kadang-kadang daun bergerak pun dia detect. Kalau pakai Tapo, kau boleh off motion detection, kau on animal dengan human detection. Dia cuma detect bila ada binatang ataupun manusia yang lalu depan kamera tu. Gempak kan. Dekat link bawah tu aku akan letak macam-macam jenis kamera Tapo. Kau beli ikut bajet korang, kegunaan korang.